iman untuk kuat untuk melawan nafsu kita, untuk melawan syaitan. Ini semua jalan-jalan yang boleh memudahkan kita untuk membuat perubahan. Seperti sebutkan tadi, ya, yang tadi itu selama beberapa tahun dia mengakui bahawa puasa ini boleh mengubah syaitan. Kita kena tahu bahawa syaitan itu adalah musuh kita. Nafsu, tuan-tuan dan puan-puan, nafsu sebahagian daripada kita. Kerana itu kita kena jadikan nafsu itu tunduk kepada kita, bukan kita ikut nafsu. Kalau kita ikut nafsu, terbalik kita. Kalau kita istilahkan manusia songsang, mana tak songsang ni? Kalau sekiranya nafsu sebahagian kita boleh umpamakan kalau pejabat itu headquarters dengan branch. Nafsu itu branch, headquarters ni kita. Takkan kita headquarters ni ikut branch, kan terbalik. Patut branch kena ikut headquarters. Sebab itu kata Rasulullah SAW, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman salah seorang di antara kamu sehingga nafsunya ikut ajaran yang aku bawa. Maknanya kita kena bawa nafsu itu. Sebab itu kita tak boleh ikut nafsu. Kita kena tarik baru. Main kena awal. Tu, ya. Kemudian kita janganlah lepaskan peluang yang disebutkan tadi, bulan Ramadan ini. Sebab suasana bulan Ramadan ini sebenarnya adalah suasana yang benar-benar untuk memudahkan kita mendekatkan diri kepada Allah. Itu yang saya perlukan tadi dengan kita faham memudahkan. Kenapa? Ikut hadis Nabi SAW, di bulan Ramadan ini syaitan-syaitan itu pintu surga ditutup, pintu neraka ditutup, kan begitu, ya? Jadi bila ini kita memahami, maknanya bahawa bulan Ramadan ini adalah satu suasana yang kadang-kadang disebut sebagai satu madrasah, satu sekolah untuk memudahkan kita membuat perubahan. Sebab itu disebutkan tadi, yakinlah kalau di bulan Ramadan ini kita buat perubahan, kita dapat akan berjaya dengan syarat kita benar-benar berazam, ya. Keazaman kita sendiri. Bagaimana itu? Kita kena buat perjanjian dengan Allah sungguh-sungguh. Bila kita buat perjanjian, kita bukan perjanjian dengan manusia. Perjanjian dengan manusia pakai surat, dan dia kalau kita buat yang dia tak nampak pun, kita buat yang lain pun dia beritahu, ya. Jadi kerana itu kalau kita perhatikan kita dengan Allah, kita buat perjanjian dengan Allah, yang ada dalam hati kita pun Allah mengetahui. Maka kalau berarti manusia nama alam waswisu bi nafsi. Kami cipta manusia yang terdetik dalam jiwa manusia. Kami tahu. Jadi itulah kalau sekiranya kita perhatikan bahawa kalau kita ingin melaksanakan, saya tak nak cakap suasana yang berlaku sekarang ini dia nak beritahu. Bila tuan-tuan tahu beginilah yang dikendaki dalam Islam, maka yang berlaku lain, sikap yang berlaku itu kita kata itu tidak seperti mana yang dikendaki oleh Islam. Mudah saja. Kita tak nak ajak orang lain, kita tanya diri kita, sejauh mana kita melaksanakan benar-benar merebut peluang-peluang di bulan Ramadan ini dengan ibadat-ibadat puasa di siang hari dan di malam hari dengan membaca Al-Quran, dengan tarawih, dengan qiyam, dengan tahajudnya dan dengan tadarusnya. Kerana di bulan inilah dia memberi peluang kepada kita untuk membuat perubahan yang sebenarnya, di samping menuntut ganjaran pahala yang berganda-ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itulah, ya, kalau kita saya boleh dapat secara ringkas, ya, bagaimana kita melaksanakan ibadah puasa ini supaya kita dapat benar-benar memenuhi bulan puasa ini sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah dan diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu lagi yang saya sebut sini ialah akhir dia, iaitu kita jangan lupa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut salasun la turaddu da'awatun la turaddu. Ya, ada 3 golongan yang doanya tidak ditolak oleh Allah. Pertama, da'watul walidi li waladihi, doa seorang ayah kepada untuk anaknya. Kita jalan dengarnya, kita selalu dengar anak
doakan untuk ibu bapa. Seorang ayah doanya untuk anaknya itu di antara yang tak ditolak. Wajah waktu suami, ya, dakwah atau doa orang yang berpuasa. Rasulullah SAW pun menyebutkan bila banyak berpuasa Syakban, bila tanya kenapa banyak puasa, kerana aku suka doa aku dikabulkan oleh Allah ketika dalam puasa. Dan yang ketiga ialah da'watul musafiri. Di dalam hadis ini, dalam hadis lain memang doa orang yang teraniaya, ya. Walaupun dia orang kafir, doa orang yang teraniaya tidak ditolak oleh Allah Taala. Nah, jadi ini antara yang boleh kita isikan bulan Ramadan ini dengan doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita minta pertolongan kepada Allah. Ustaz, saya rumah ini baru malam ini di rumah Ustaz. Saya maafkan kamu. Tak payah doa bahasa Arab, kalau tak boleh bahasa Arab. Bahasa Melayu pun Allah tak faham. Bahasa Jawa pun faham. Bahasa Jawa, doa. Yang penting, Allah wa antum muqinuna min ijabah. Berdoalah kamu kepada Allah, kamu dalam yakin diperkenankan oleh Allah. Itu yang penting. Kasih yang paling baik memang doa Al-Quran, dan daripada hadis yang paling baik. Ya. Kalau tidak, jangan sebabkan tak tahu doa Arab, tak mau berdoa. Jangan begitu ya. Jadi sekadar itu rasanya, ya, kita masih tahu kan? Itulah Allah. Bagaimana untuk kuat untuk melawan nafsu kita, untuk melawan syaitan. Ini semua jalan-jalan yang boleh memudahkan kita untuk membuat perubahan. Seperti sebutkan tadi, ya, yang tadi itu selama beberapa tahun mengakui bahawa puasa juga boleh mengubah syaitan. Kita kena tahu bahawa syaitan itu adalah musuh kita. Nafsu, tuan-tuan dan puan-puan, nafsu sebahagian daripada kita. Kerana itu kita kena jadikan nafsu itu tunduk kepada kita, bukan kita ikut nafsu. Kalau kita ikut nafsu, terbalik kita. Kalau kita istilahkan manusia songsang, mana tak songsang ni? Kalau sekiranya nafsu sebahagian kita boleh umpamakan kalau pejabat itu headquarters dengan branch. Nafsu itu branch, headquarters ni kita. Takkan kita headquarters ni ikut branch, kan terbalik. Patut branch kena ikut headquarters. Sebab itu kata Rasulullah SAW, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman salah seorang di antara kamu sehingga nafsunya ikut ajaran yang aku bawa. Maknanya kita kena bawa nafsu itu. Sebab itu kita tak boleh ikut nafsu. Kita kena tarik baru. Main kena awal. Tuh, ya. Kemudian kita janganlah lepaskan peluang yang disebutkan tadi, bulan Ramadan ini. Sebab suasana bulan Ramadan ini sebenarnya adalah suasana yang benar-benar untuk memudahkan kita mendekatkan diri kepada Allah. Kecil saya perlukan tadi dengan kita paham memudahkan. Kenapa? Ikut hadis Nabi SAW, di bulan Ramadan ini syaitan-syaitan itu pintu surga ditutup, pintu neraka ditutup, kan begitu, ya. Jadi bila ini kita memahami, maknanya bahawa bulan Ramadan ini adalah satu suasana yang kadang-kadang disebut sebagai satu madrasah, satu sekolah untuk memudahkan kita membuat perubahan. Sebab itu disebutkan tadi, yakinlah kalau di bulan Ramadan ini kita buat perubahan, kita dapat akan berjaya. Dengan syarat kita benar-benar berazam, ya. Keazaman kita bagaimana itu? Kita kena buat perjanjian dengan Allah sungguh-sungguh. Bila kita buat perjanjian, kita bukan perjanjian dengan manusia. Perjanjian dengan manusia pakai surat, dan dia kalau kita buat dia tak nampak pun, kita buat yang lain pun dia beritahu, ya. Jadi kerana itu kalau kita perhatikan kita dengan Allah, kita buat perjanjian dengan Allah, yang ada dalam hati kita pun Allah mengetahui. Kalau Nabi Musa dan Alam mewasili sebagai nafsu. Kami cipta manusia yang terlebih dalam jiwa manusia. Kami tahu. Jadi itulah kalau sekiranya kita perhatikan bahawa kalau kita ingin melaksanakan, saya tak nak cakap suasana yang berlaku sekarang ini. Ini saya nak beritahu
Dia tonton tahu beginilah yang dikehendaki dalam Islam, maka yang berlaku lain, sikap yang